Kita mula dengan baca doa dulu. Okey. Apa nak saya doa? Okey, baca. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم تعالى علينا نعمتك وشكر علي دمي وزيد رحمتك يا رحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما Putus suara. Suara cikgu dengar kuat tak? Suara cikgu dengar macam ni? Okey. Okey, kita sambung nombor 21 kan? Okey. Siapa nak baca? Kita terus bagi jawapan. Mula dengan Wawa. Okey, boleh? Dua daya B dan Q bertindak pada satu objek dalam satu sata. Daya paduan F yang transit adalah P, Q. Kedua-dua daya P dan Q bertindak. Dia punya rumus dia P tolak Q. Dia punya hasil daya paduan tu. Daya paduan P tolak Q. So, assumption kita kalau P tolak Q maksudnya daya P dengan Q tu sama arah ke, tentang arah ke, macam mana? Dia pada satu satah. Maksudnya satah yang samalah. Macam tu ke ataupun arahnya sama ke, bertentangan ke. Macam tu lah maksudnya. Dia P tolak Q. Maksudnya apa? Jawapan dia apa? Jawapan dia apa? Wawa, P tolak Q maksudnya kalau katakan arah positif, katalah positif ke kanan, negatif ke kiri, kan? Q ke kiri. Maksudnya macam mana nak tambahkan daya paduan ni? Boleh dengar tak suara cikgu ni? Katakan P ke positif, Q negatif. Kan arah pertentangan. Jadi boleh dapat tak macam ni rumusnya untuk daya paduan? Boleh dapat tak? Awak. Kau awak tak tahu? Saya tak tahu. Tak tahu. Okey, siapa nak try? Jawapannya mana? Saya cikgu. Nabi jawab apa? B. B. Okey, Zarul. B juga itu. Ikut Nabil ke ataupun tahu memang jawapan dia B? Sendiri. B. Sendiri. Kenapa? Tidak. Harik. Harik apa jawapan Harik? Saya jawab A. A. Bawa tak nak try? Hentam lah. Ni kata puan boleh hentam. Saya hentam B. Hentam B. Okay. Nak tukar. Okay. Nak tukar apa? A. Okay. Okay. Dua orang jawab A, dua orang jawab B. Terlalu bola pula. Okay. So, okay, sekarang ni kena terangkan kenapa. Okay. Nabil dengan Wawa jawab B. Okey, Nabil tak hentam kan? Okey. So kenapa Nabil boleh dapat B? Sebab satu daya ke arah negatif, lepas tu satu lagi ke arah positif. Bila dia tolak, maknanya daya tu macam sama je. Setiap. Daya tu kalau, sama je. Contoh kalau sekejap saya bagi contoh kalau daya ke kanan P tu ada 1 Newton. Kalau tolak Q sama dengan 1 Newton juga. So F paduan sama dengan sifar. So jawapannya A lah. Jawapan A pula. A lah. A kot.
Saya ubah jawapan. Ubah jawapan. Wawa tak nak ubah. Ah, Zarul, kenapa? Awak jawab A. Sebab Nabi cakap A. Sebab saya nampak itu tulis daya paduan. Okay. Sebenarnya jawapan dia betul B. Salah pergi padam. Okay, betul jawapan dia B. Sebab okay, awak kena faham apa maksud daya paduan. Daya paduan ni maksudnya single force. Okay, satu daya tunggal. Okay, satu daya tunggal. Hasil perjumlahan secara vektor daya-daya yang terlibat pada satah yang sama. Secara vektor maksudnya dia ada arah lah, positif atau negatif. Kalau ke kanan positif, kalau ke kiri negatif. Okey, jadi kalau ikut daya paduan ialah F1 tambah F2 tambah sampailah beberapa. Berapa. Tapi mesti pada satah yang sama. Kalau satah X, satah X. Kalau satah Y, satah Y sahaja. Faham tak? Perjumlahan secara vektor. Okey, jadi dia kata kat sini dia punya sebelah sini maksudnya daya paduan ni P tolak Q. Maksudnya tolak ni menunjukkan okay, P tambah tolak Q lah. Hasil penjumlahan kita tambah je kan? Okey, F1 katakan P, F2 Q. Tapi Q ni negatif. Negatif. Maksudnya arah dia mesti bertentang kan? Faham tak? Ha. Kalau negatif je maksudnya arah dia bertentangan. Dia daripada sepatutnya kita tambah je semua. Bila kita nampak ada negatif kat depan dia, negatif Q, negatif N ke, maksudnya ni arah yang bertentangan. Negatif ni arah yang bertentangan. P ni dia tak ada negatif sebab dia adalah arah positif. Positif biasa kita tak letaklah positif. Kecuali kalau selepas tu lah macam P tambah Q. Okey, kalau dia kata P tambah Q. Kalau soalan tu kata P tambah Q, maksudnya dia jadi macam ni. Arah yang samalah. P, Q tu arah yang sama. So daya paduan, macam ni kalau daya paduan P tambah Q, dapat macam ni. Arah yang sama. Tapi kalau daya paduan P tolak Q, maksudnya arah bertentangan. P, Q negatif Q. Tentulah. Faham tak? Faham tak? Faham. Yang lain faham tak? Negatif tu arah dia. Arah bertentangan dengan yang satu lagi. Tapi mesti satu satah yang sama. Sebab tu dia mention kat sini satu satah. Syarat dia mesti daya paduan tu pada satah yang sama. Okay. So cikgu, kalau sebelum ni kan, kita ada pertimbangkan daya. Kejap lagi ada soalan kat bawah tu. Yang daya bukan pada satah yang sama. So jawapannya B. Ada apa-apa nak tanya tak? Nombor 21 ni faham ke maksud daya paduan tu pada satah yang sama tu? Perjumlahan secara vektor. Dia perjumlahan, maksudnya tambah je. Suppose dia tambah F1 tambah F2 sampai berapa F daya yang bertindak pada satu satah tu. Ada berapa daya tak kisah, kalau ada dua daya ke tiga daya ke empat daya, tambah je secara vektor, tambah je semua. Vektor maksudnya kalau ke kanan dia positif. F1 positif, F2 positif, F3 katakan negatif, F4 pun negatif. So tambah je. Tambah, masukkan dia punya negatif tu sebab arah bertentangan. Boleh faham? Boleh. Okay. Cikgu. Ya. C dengan D tu macam mana? C dengan D terang-terang dia bukan satah yang sama. Sebab satu pada paksi Y. F ni pada paksi Y. Satu lagi pada paksi X. Macam mana kata P, sorry . Katakan yang ni Q. Kalau pada sudut 90 darjah antara satu sama lain, maksudnya bukan pada satah yang sama, dia kena cari daya paduan yang kita belajar menggunakan ni. Apa tu?
kaedah segi tempat selari tu. Ha, ni daya paduan dia. Maksudnya betul kan? Logik kan? Kalau satu daya ke kanan, satu daya ke atas, so objek mesti gerak antara daya ke kanan dengan daya ke atas. Itu daya paduan dia. Ha, tapi tak boleh. Untuk untuk dalam kes formula yang ini, yang ni dah melibatkan cos semua dah. Sebab dia ada sudut. Kalau nak dapatkan formula yang ini, dia mesti satah yang sama. Dia pun cakap tadi, satah yang sama. So satah yang sama mesti dia pada paksi yang samalah. Paksi X ke, paksi Y ke. Satu paksi je. Boleh? Faham tak maksud dia? Ha. Okay. Ni pun tak boleh. Sebab dia dah terang-terang cakap kat sini pada satu satah. Sebelum satu satah, mesti paksi yang sama. So, yang C ni dengan D salah. Bila dia sebut satu satah, mesti paksi sama. Ni paksi berbeza. Berbeza. Okay, tulis-tulis dekat C ni, paksi berbeza. Tak boleh. Sebab kat clue ni, dia bagi tahu satah yang sama. Eh. Okay. Ada lagi? Saya tanya apa-apa? Bagus soalan Wawa tu. Okay, ada nak tanya apa lagi? Tak ada? Okay, kita pergi ke nombor 22. Baca, Nabil. Darjah 15 menunjukkan Jonathan menolak kereta luncur salji. Menolak, ya? Okay. Seterusnya? Manakah yang betul menunjukkan A, komponen daya mengufuk dan komponen daya menegak F, Y bagi daya F? Okay, maksudnya Jonathan ni dia tolak. So, dia ada satu daya ke bawah bukan pada paksi X, bukan pada paksi Y. Dia antara, dia dekat tengah-tengah. Okey, dia tengah-tengah. Jadi dia kata mana yang betul. So awak kena leraikan daya F ni. Daya F ni awak kena leraikan kepada komponen Fx dan komponen Fy. Ha, macam itulah. Jadi kita tengok ada tak yang sama dengan yang ni. Ha, ada. Yang mana? Jawapan dia? Yang mana jawapan dia? D. Okay. So, saya harap semua dah pandai untuk nak leraikan daya ni. Okay, kalau macam ni, ke atas. Macam inilah kan? Fx, Fy. Ah, catat. Okay, lepas tu kalau macam ni. Itulah. Semua dah pandai kot. Kan? Tak ada masalah untuk nak leraikan daya. Wawa, okey. Okey, cikgu. Faham kan? Okey, nak leraikan. Okey, ni senang. Okey, asas. Nombor 23. Zarul? Rajah 16 menunjukkan dua tali dengan sudut 15 darjah digunakan untuk menggantung gambar dengan berat 10 Newton pada sebuah dinding. Okey, lepas tu? Berapakah tegangan pada setiap tali? Untuk setiap tali, okey. Sudut sama, jadi agak-agak nilai tegangan setiap tali tu sama tak? Sebab sudut dia sama 15, kiri kanan. Sama. Tegangan dia sama tak? Okey, sama. Sebab tu dia bagi satu nilai je lah. Sebab T dia sama. Kecuali kalau angle dia berbeza, T dia lain eh. So untuk kes awak, so far dia bagi, biasanya dia bagi sudut yang sama. Okey, macam mana nak buat soalan ni? Macam mana nak buat soalan ni? Yang pertama, macam mana nak cari nilai T dia? Zarul, mula-mula nak buat apa Zarul? Saya buat segitiga tu dulu, Ego. Ah, ya, segitiga apa namanya? Segitiga daya. Segitiga daya. Okey, segitiga keseimbangan daya. Okey.
Apa yang tak, satu daya yang tak ada dalam gambar ni, daya apa? Berat. Okey, berat ke mana? Ke bawah. Ke bawah. So daripada titik ni, lukis berat ke bawah. Contoh. Betul. Betul juga, betul. Lepas tu, macam mana nak jadikan segitiga daya tu? Saya cuma nak terangkan lah. Tak payah terang, korang semua lukis sekarang. Nak tengok, lepas tu korang send kat Telegram. Nak tengok. Cepat. Send kat Telegram. Arasti, arasti tu tak ada. Kena tahu arasti. Arasti ke mana? Menghala ke mana? Ke atas. Ke tempat dia diikat eh. Ke arah paku tu. Okay. So daripada situ bentukkan satu segitiga dan keseimbangan daya. Jangan ubah arah. Okay, W, jangan ubah arah W. Tapi boleh panjangkan. W tu boleh panjang. So dapat macam mana? Dah? Berapa sen? Ada seorang pun sen ni? Cepat. Dah. Okay. So W, nak lukis apa dulu yang pertama? W. Okay, lukis W. Okay, kita lukis W. Lepas tu? Lukis apa? T1. T belah kiri cikgu. T belah kiri. Dah siap ke? Terus yang kat Telegram habis. Saya nak tunjuk. Nak send kat Telegram. Okay, ada. Zarul dah send. Kita tengok sekejap. Okay, ni lukisan Zarul. Okay, lukisan Zarul. Macam mana 15 tambah 30? Jadi 45, bukan 90 ke sepatutnya tu? 15 tambah 60 tolak 15 berapa tu? Sudut tu tak sudut tu. Sudut tu tak sudut ni. Ego. Kejap. Dia kan 90. So sini 15, so sini berapa? 75. 75. Ini pun sama kan, 75. Okay, jadi yang ni? Oh, patutlah. Oh, patutlah. Oh, terkejut aku. Dalam 70, bukan 180. 75. 180 tolak 150, so sini 30 lah kan? 30 betul. Okay, so dia zigzag kan? Yang ni 15. So sini 15, dia kita tambah sini dapat 30. Ha. Ni betul 30 yang ni yang kau salah. Sudut yang tu salah. Okay, tapi lukisan betul. Okay, good. Cuma sudut salah. Okay. Tengok siapa pula. Next. ada orang dihantar betul dia delete balik ke? Okay, tak apalah. Okay, faham tu tadi? Boleh? Boleh. Betulkan. Okay, betulkan balik dia punya nilai tu. Okay. Kena buka balik dong tu. Okay. So, dapat yang tadi. Lepas tu, macam ni nak kira dia punya T?
Macam mana nak kira dia punya T? Macam lukisan dia tu, macam mana nak kira dia punya T? Ha, Zarul, macam mana nak kira T? Awak dah lukis dia punya W. Dah, segitiga keseimbangan tu awak dah lukis, betul. Cuma sudut je. Kan W. So, ini 30. 75, 75. Ibu? Ya. Berapa Ibu? Niti, ha? Tak nampak ke? Tapi berapa tadi? Tak soalan ni Ibu? Soalan minta T. Dia dekat atas, dia ada bagi tahu maklumat W ke cikgu? Dia bagi, ha, dia bagi maklumat W berapa? W dia. Oh, saya buat guna petua sign ni. Petua sign. Okey. So macam mana petua sign? W ni nilai dia 10. Okey, kita tengok ada tak rumus rumus sign semua tu tak ada dalam fizik. Awak kena hafal lah. Macam mana petua sign? 10 per sin 30 darjah sama dengan 10 bagi sin 30. Sama dengan T per sin 75 kan. Okey, T yang bertentangan, T per sin 75. Okey, so dapat berapa T? Sekejap ego. Jawapan dia C. Jawapan dia C. Betul. Semua dapat C. Nombor ni nombor berapa? Nombor 23. 23. Jawapan dia C. Okay, betul. Good. Bravo. Betul. Okay, tanya. Semua faham? Faham. Okay. Nombor 26. Harik. Okay. Raja 19 menunjukkan satu tiub U yang mengandungi merkuri. Pernyataan manakah adalah benar? Jawapan dia jawapan dia B. Maaflah, jawapan dia B. Kenapa B? Sebab hand tu tekanan gas dia lagi tinggi. Kanan seorang lebih rendah. Gas ni dia dah berjaya tolak cecair ni ke atas. So melawan tekanan atmosfera. Tekanan atmosfera lagi rendah tekanan dia, nilai dia. Sebab tu gas ni boleh tolak cecair ni hingga menyebabkan kenaikan sebanyak D sentimeter untuk merkuri tu naik. Okay. Kalau kata dia sama level, maksudnya tekanan gas sama dengan tekanan atmosfera. Cecair ni tak naik lah. Katakan dia sama level je kan. Cecair tak naik, dia turun. So, separah sama. Maksudnya gas dengan atmosfera, tekanan dia sama. Tapi oleh kerana gas telah berjaya tolak cecair merkuri ni naik dengan ketinggian D, maksudnya tekanan gas ni lebih lah daripada tekanan atmosfera. Tekanan atmosfera ni tekanan yang disebabkan oleh berat udara sekeliling atas satu bukaan yang terbuka lah, satu lubang yang terbuka. Okay. So B. Okay, good. Nombor 27. Bawah. Raja 20 menunjukkan jack hidrolik digunakan untuk mengangkat sebuah kereta. Okay. So, prinsip? Prinsip fizik yang terlibat dalam jack hidrolik. Bernoulli ke? Archimedes. Sekejap. Nak kena babak je awal ni. Ha. Ayok. Zaru buka buku. Azhar buka buku dah. Okey. Nabil cakap apa? Pascal. Jawapan Nabil. Pascal, Zarul.
Pascal. Harit. Pascal. Kenapa Pascal? Kenapa Sebab dia Pascal? tekanan permukaan. Dia ada tekanan yang diberikan ke atas satu permukaan. So pressure. Okay, force over area. Ada lagi satu, dia adalah sistem tertutup pun. Kat sini tak ada lubang udara pun untuk masuk. Dia macam itulah konsep asas dia. Ni ada area satu, ni ada area dua. So cecair ni dalam jet hidrolik ni, cecair ni berada dalam ruang yang tertutup. Ni ruang yang tertutup. Okey, tekanan kan, melibatkan tekanan. Untuk nak angkat kereta semua ni, kalau tengok kat gambar ni kan dia melibatkan tekanan nak angkat kan. So bila tekanan, tekanan lepas tu ada luas permukaan, ada daya, dia bagi daya tangan ni, maksudnya bila tangan ni gerak maksudnya dia ada bagi daya, daya input. So kat sini melibatkan prinsip Pascal. Pressure satu sama dengan pressure dua. Pressure input sama dengan pressure output. So prinsip Pascal menyatakan bahawa tekanan dipindahkan secara seragam ke seluruh ke seluruh cecair yang bendali dalam sistem hidrolik ni. Sistem yang tertutup mesti sistem yang tertutup. Kalau Bernoulli dia mesti keyword dia Bernoulli. So cecair tu bergerak, maksudnya ada halaju, halaju bendali. Bendali ni benda alir. Boleh cecair yang mengalir atau udara yang mengalir. Mesti ada halaju. Bernoulli ada halaju dan berkadar songsang dengan tekanan. Bila halaju bendali tu tinggi, tekanan dia rendah. Kalau Archimedes tu, Archimedes. Aci kau tenggelam dalam air, Aci. Lepas tu air tu keluar, Aci. Maksudnya Aci ni tenggelam dalam air. Air tu kan keluar. Aci. Jadi, menyatakan bahawa daya apungan sama dengan berat cecair atau berat bendali yang tersesat. Berat bendalir tersesat. Tersesat. Tu Archimedes. Aci yang aci aci yang tenggelam dalam air, air tu tersesat keluar. Archimedes. Dia tersesat keluar. Air keluar. Okay. Daya apungan. Berat. Dia unit sama Newton. Boleh tak ingat Wawa? Beza nanti Wawa. InsyaAllah. Sometimes bila macam mana cara cikgu belajar masa cikgu dekat MRSM dulu. Cikgu dulu budak MRSM balik pulang. Cikgu cerita pada diri cikgu macam mana cikgu nak ingat, cikgu je yang tahu. Tengoklah cara sebutan yang pelik-pelik ke ataupun guna kaedah apa-apalah. Okay, yang boleh tolong awak untuk ingat. Awak sendiri fikir macam mana. Kadang-kadang daripada lukisan. Okay. Okay, nombor 28. Nabil. Macam ni. Okay. Ajar 21 menunjukkan sebuah bot berjisim 550 kilogram terapung di laut. Ketumpatan air laut itu adalah 1,080 kg meter negatif 1. Berapakah isi padu negatif air laut? Negatif 3. Isi padu negatif ketumpatan yang ni. Ketumpatan kan jisim bahagi isi padu. Isi padu kan meter kubik. Negatif 3 ni. Tak nampak kan? Tak nampak cikgu. Meter negatif 3. Nampak macam negatif 1. Okey, berapakah isi padu air laut yang disesarkan oleh bot itu? Jawapannya B. Jawapannya B. Macam mana awak kira? Rumus ketumpatan lepas tu dah dengan 100 untuk tukar cm dia. Rumus ketumpatan ni, rumus yang ni? Ya. Yeah. Lepas tu? Lepas tu tukarkan, kan dia punya unit kan kg meter kos negatif 3 kan. So tu dah dengan 100 jadi sentimeter negatif 3. So dapatlah jawapan B.
Yang lain dapat jawapan sama tak? B ya. Nombor 28 bola. Yang lain dapat sama? Guna formula ni. So ni isi padu. V ni isi padu. Ada tak dekat list of equation? Kita tengok. Ada tak formula ni ada eh? Nombor 8 ni. Formula nombor 8 ketupatan ialah GC bagi isi padu. So nak cari isi padu. Jadikan isi padu sebagai subjek. Isi padu jisim bahagi ketupatan. So jisim 550 kg ketupatan 1080 kg meter negatif 3. Jadi kg-kg boleh potong, tinggal unit meter kubik. Meter negatif 3 ni bawa ke atas jadi meter kuasa 3. Okay, so dapat B semua? Nah, kira dapat tak? Dapat. Okay. Nombor 29. Dia punya rajah dia tu lari sikit soalan dia. Okay. Soalan dia tak nampak lah. Kita pergi nombor 30 lah. Okay, nombor 30. Zarul? Rajah 23 menunjukkan susunan untuk menyiasat kesan medan elektrik ke atas nyalaan bilin. Tu? Apakah yang berlaku ke atas nyalaan bilin itu selepas bekalan kuasa VLT dihidupkan? Okay. Nombor 1, nyalaan lilin akan tersebar di antara plat X dan Y. Nombor 2, sebaran api ke arah plat X lebih besar daripada plat Y. Nombor 3, sebaran api ke arah plat Y lebih besar daripada plat X. Nombor 4, kecerahan nyalaan lilin bertambah. Kita potong dulu mana yang salah. Agak-agak yang mana yang salah? 4. Nombor 4, okay. So C dengan D salah. So nombor 1 tu betul. Nombor 2 dengan 3 yang kita kena fikirkan maksudnya the spread sebarang api tu dia berpecah tapi mana satu yang lebih besar portion dia tu. Okay, X ke Y. Okay, so macam mana awak nak tahu? Yang mana yang lebih so jawapan dia apa Zarul? Okay, kita tentukan dulu. Jawapan apa? Saya kena tentukan dulu plat mana yang positif dan mana negatif. Yes. Okay, good. Macam mana awak tentukan dia tengok wire ni kan? So ni positif. Positif kiri. Positif sebelah kiri ke kanan? Ni positif. Ni positif. So sini positif lah. Betul? Betul lah. Sini negatif eh. Jangan tengok orang ni lukis tu. Okey, lepas tu? Lepas tu, nyalaan lilin akan lebih kepada pelat positif. Pelat positif. Pelat positif ke pelat negatif? Kejap, cikgu. Negatif, cikgu. Negatif. Kenapa negatif? Wawa, kenapa negatif tu dia lagi besar? Okey, kalau kita lukis yang positif tu, dia macam tu. Positif tu dia lagi besar. Kenapa? Sebab haba dekat dalam apa? Dekat dalam api tu lagi banyak ion positif. Betul-betul. Ion positif lagi berat daripada ion negatif kan? Betul. Betul. Okay, nah. So bila lagi berat dia lagi inertia dia lagi tinggi lah. Dia lebih tertarik banyak ke arah negatif. Okay, yang positif. So jawapan dia sebaran ke arah plat X lebih besar. Satu dan dua. A. Betul. A. Nombor 30. Betul tak? Betul. Okay, nombor 30 A. Betul. Okay, nombor 31. Harik? Rajah 24 menunjukkan satu bateri dengan daya gerak elektrik
E dan rintangan dalam R 0.5 ohm disambung secara sesiri dengan perintang 10 ohm. Apabila suis dihidupkan, arus ais 0.3A mengalir dalam litar. Antara penyataan berikut yang manakah tidak benar? Mana yang tidak benar? I 0.3, B 3 volt. So mana yang tidak benar? Kita tengok ada tak equation yang berkaitan dengan DGE ni kat sini. Ada. Equation nombor 30. Okay, DGE sama dengan I dalam kurungan R tambah R. Okay, so kita tulis balik formula tu. DGE sama dengan I R tambah R kecil. Kalau kita darabkan I dengan R ni, dia jadi V. Kan V sama dengan IR. Ada tak formula ni jap? V ni nombor 29. V sama dengan I darab R. Kalau kita dah darab masuk daripada nombor 30 tu, rumus nombor 30 tu, I darab R besar, dia akan jadi sama V lah. Sama dengan V besar tu kan? So I darab R besar. Sekejap lagi sekali tulis. DGE sama dengan I. Jangan melopong je, tengok buat sama-sama dengan cikgu. I darab R tambah I darab R kecil. So I darab R besar ni adalah V. Dia boleh jadi formula macam ni lah, sampai formula macam ni kita nak terbitkan. So mana yang tidak benar? Okay. Boleh kira lah. Boleh kira dia punya V, dia bagi, V dia bagi tak V? V dia berapa V? V kena kira. So nak kira V, I darab R. I 0.3. Darabkan dengan R besar ni. Dapat 3 betul? Ni R, R besar. Betul. So A betul, B betul. Okay, DGE. DGE yang ni 3, V 3, I 0.3, R kecil 0.5, darab 0.5. So dapat berapa E? DGE tu dapat berapa? 0.3 darab 0.5. Cepat. 3.15. Apa? 3.15. 3.15. Okay. So betul lah. 1, 2, 3 betul. So jawapan dia D. Okay, betul. Jawapan dia D. So ni. Okay, faham? Faham. Faham. Okay. Nombor 32. Kalau tengok graf macam ni, ni ada graf DGE lah. Okay, di mana pintasan ini adalah DGE. Bila arus kosong, okay, litar terbuka. Okay. DGE kita, DGE sekit dia mesti macam ni lah. Saya padam dulu ni. Sekit untuk DGE kita kena pasang voltmeter ni dekat sini. Voltmeter kena pasang merentasi bateri. Barulah voltmeter masa tu dia boleh mengukur nilai DGE. So kita akan dapat graf macam ni nanti. Bila kita plotkan, kita akan dapati masa litar terbuka. Litar terbuka. Suis dia sepatutnya duduk kat sini. Suis kat sini. Yang ini kita tutupkan. Suis ada kat sini. Maksudnya dalam keadaan litar terbuka, voltmeter ni dia hanya mengukur nilai DGE. Sebab tu dia ada dia ada nilai. Pada arus sama dengan 0 ampere ada nilai tertentu. Dia ada pintasan pada paksi Y. Sebab litar terbuka, maksudnya arus tu tak mengalir dekat perintang luar sebab sini litar terbuka, open circuit. So voltmeter kita pasang merentasi sel ni, voltmeter waktu tu hanya mengukur nilai bateri. Bila kita tutup, okay, bila kita tutup litar lengkap,
Kita tutup. Arus mula mengalir ke perintang luar. Sebab tu voltmeter ni akan berkurang nilai dia. Sebab tu kita akan dapat graf dia makin berkurang, berkurang dan berkurang. Faham tak? Ha. Okay, ni ada, kalau tengok graf macam ni, graf DGE lah. Ha, litar dia mesti ada voltmeter merentasi sel. Ha, mesti apa switch open kalau masa graf macam graf dekat sini. Arus kosong. Arus kosong mesti ada pintasan. Okey. Yang manakah yang benar? Okey. Siapa jawab, siapa yang jawab ni soalan ni? Saya. Wah, mana yang benar? Graf V melawan I untuk menentukan DGE dari tangan dalam. Okey, DGE kita tentukan melalui apa tadi? Pintasan paksi V. V. So yang ni salah. Ini salah. Jadi antara ni dengan ni. Okey. Rintangan dalam R kecil macam mana nak peroleh daripada kecerunan graf. Okey, kira kecerunan graf awak dapatlah rintangan dalam negatif M. Okey, negatif lah sebab kecerunan dia nilai negatif. Kecerunan. So jawapan dia D. Okey, faham? Faham. Experiment ni awak ada buat tak? Experiment ni antara famous juga lah. Kalau soalan kertas tiga dulu-dulu kan. Experiment ni antara yang famous keluar. Okay. Nombor 33. Nabil? Darjah 26 menunjukkan sebuah menton LED berlabel 240 volt 25 watt. Apakah tenaga elektrik yang digunakan jika menton tersebut dinyalakan 1 jam dalam unit kilowatt jam? Saya tembak cik A lah. Tembak tu. Sabar silah. Okay. Dia nak tenaga elektrik. So kalau awak tengok kat sini ni kilowatt ni jam. Maksudnya power direct time kan. Ni kilowatt. Ni, ni jam. Dapatlah tenaga elektrik dia E. Jadi tapi masalahnya dia bagi watt. So watt macam mana nak tukar kilowatt? Bagi seri 1000 lah. So yang ni betul lah, bagi 1000. Yang ni betul. So ni salah. Ni salah. Okay, antara nombor 1 dengan antara A dengan C. Mesti dia kata digunakan 1 jam terus je jawab daratkan dengan 1 jam. So unit ni 1 jam. Tak perlulah convert kepada unit saat. Yang ni 1 jam sama dengan 3600 saat. Tak perlu. Sebab dia nak unit kilowatt jam. So terus je darat dengan 1 jam. So jawapan ni A betul. Okay? Faham? Nombor 34. Darul. Darjah 27 menunjukkan sebuah periuk nasi elektrik berlabel 240 volt 700 watt. Berapakah tenaga elektrik yang digunakan oleh periuk elektrik itu untuk memasak nasi dalam masa 40 minit? Sama juga macam tadi. Jadi? Saya rasa jawapan dia B ke? Jawapan B. Rasa-rasa jawapan B. Macam mana kira? Tak, saya tembak. Tembak? Macam mana nak kira? Cikgu Ajar tadi tu, sama je macam tadi cikgu Ajar ni. Masukkan power dia. Power dia berapa tadi? 700 watt. Watt. Lepas tu? Bahagi masa tu. Tak, sekarang ni sebab dia unit joule. Bila unit joule, semua kena unit SI lah. Ini unit SI. Tak perlulah tukar kepada kilo. Tak perlu, lepas tu jam kena tukar kepada saat. Kalau dia bagi minit, kena tukar kepada saat. Watt kekalkan watt je. So, P darat T. Kita tengok rumus ada tak? Formula ni saya nak tengok ada tak? Formula tenaga sama dengan ni. Nombor 28. Nampak tak formula nombor 28 tu?
Kuasa sama dengan tenaga bahagi masa. So guna formula tu. Lepas tu cari tenaga. Jadikan tenaga sebagai subjek. Power 700. Daratkan masa. Masa 40 minit tukar kepada saat. Darat 60 saat. Okay, tengok dapat tak? Dapat ego. Dia. So 700 darab 40 darab 60 saat. Mesti ya, kalau joule je maksudnya mesti unit SI. Segala unit SI tu maksudnya watt, yang ni mesti unit saat. Baru dapat unit joule. So dapat jawapan dia B, betul? Betul. Nombor berapa ni? 34. 34 dong. 34 dongki lah. Kira betul-betul? Jawapan dia kata donki. Jawapan donki, donki ya? Donki ya? Betul. Cepat. Okay, so dia bagi salah. Okay, donki. Okay. Nombor 35. Ni. Harik. Satu konduktor pembawa arus letakkan dalam medan magnet. Arah daya yang bertindak ke atas konduktor itu ditentukan menggunakan petua tangan kiri Fleming. Seperti dalam rajah 28, antara arah jari A, B, C dan D yang mereka menunjukkan arah daya. Jawapan dia A. Jawapan A. Okey. Yang ni not. Ini sub. Jadi kita tentukan not ke sub. Okey. So sini arah medan magnet. Okey, kemudian konduktor tu bawa arus. Okey, konduktor tu bawa arus. Tapi arah arus dia, dia bagi arah arus tak? Macam mana awak boleh tahu jawapan dia? Dia bagi tahu arah arus tak? Tak, tapi betul tangan kiri Fleming kan A tu kan daya. Tanya daya je cikgu. Betul-betul. Ha-ha. A tu daya. Sebab ibu jari ni. So, terus dapat A lah. Maksudnya arus dia, kita boleh predict arus dia ke sini lah. Kan? Arus dia. Betul. Ni kan konduktor. So, konduktor ni bawa arus. So, arus dia maksudnya keluar ke atas lah. Kalau dah arah A tu daya. Betul? Betul tak? Betul. Kan? Sebab ni konduktor. Jadi, kalau ni konduktor. So, ni arah arus. Arah arus keluar ke atas. Arus keluar ke atas, kita nampak dot eh. Betul? Arus keluar. Betul. So kita nampak dot. Ni nombor 35. Nombor 35 jawapan dia A. Okey betul. Nombor 36. Awal-awal. Rajah 29 menunjukkan satu magnet bar ditolak masuk ke dalam solenoid yang disambungkan dengan galvanometer berpusat sifar untuk menentukan arah pengaliran arus aruhan. Okey. Pasangan manakah yang betul? Saya rasa B. Awak rasa? B. Bola. Okey, nombor 36 bola. 36 jawapan dia salah, bukan bola. Ukur les tu betul. Sebab ukur les ni berkaitan dengan arah arus aruhan. Okey, ukur les berkaitan dengan arah arus aruhan. Hukum Faraday pula adalah berkaitan dengan magnitud arus aruhan. Nilai. Magnitud tu nilai lah. Magnitud arus aruhan. Okay. So jawapan antara A dengan B. Dah kalau awak sebut B salah, so jawapan dia A. Okay, maksudnya kekutuban X tu utara. Mari kita tengok macam mana. Okay. Bila nak gerakkan masuk,
mesti kutub yang sama dengan yang magnet bar nak masuk tu mesti kutub dia sama sebab nak melakukan kerja mesti ada penentangan. Hukum Lenz kata mesti ada penentangan. Barulah dia boleh melakukan kerja. Dia tak senang-senang masuk. Kalau senang masuk tak ada melakukan kerja. Nampak? Ha, macam orang nak pergi meminang. Ha, orang pergi meminang, ha, kena berpantun lah, apalah. Bukan senang-senang nak pinang. Ha, so kena buat kerja sikit. So kena ada penentangan. So nak jadi ada penentangan, kena kutuk yang sama notes. Lepas tu bila dah leka-leka sembang-sembang dalam rumah pengantin, rumah yang dipinang tu, orang ni pun nak balik. Eh, janganlah balik lagi, dia tak bagi balik pula, dia nak tarik kita. Ha, so kutub selatan. Ha, sebab dia nak tarik. Not dengan sok menarik. Ni kalau dia nak balik, dia nak keluar daripada rumah ni. Faham tak? Ha, bila dia nak masuk, lah nak masuk meminang macam-macam pula, banyak pula songeh dia, kena kutub yang sama sebab nak ada penentangan. So mesti notes lah. Okay, faham ke tak faham tu? Saya buat analogi macam tu. Faham? Faham tak Wawa? Muka Wawa macam blur je, faham ke tak faham? Faham, tapi kalau yang selatan tu? Selatan tu maksud macam ni. Okay, maksudnya sekarang ni cukup padam. Okay. Dia untuk menghasilkan arus arwahan ni, dia mesti arah penghasilan arus arwahan ni mesti menentang. Sekejap, saya nak hafal dia punya definisi hukum Lenz ni memang susah sikit. Tapi dia memang ada keyword penentangan, penentangan, penentangan tu. Tapi dia berkaitan dengan arah. Definisi. Definisi hukum Lenz. Okay. Hukum Lenz menyatakan bahawa arus arwahan yang terhasil dalam gerakan relatif di antara magnet bar dengan solenoid sentiasa mengalir. Hukum Lenz menyatakan arus arwahan yang terhasil sentiasa mengalir pada arah yang menentang perubahan flux magnet yang menghasilkan arus tersebut. Susah kan nak hafal? Banyak hafal. Ini lah awak tengok sini. Muka Faraday berkaitan dengan magnitude. Nampak tak? Yang kiri tu utara. Utara nak masuk, kan? Magnet, tengok-tengok yang A yang belah kiri cikgu tu. Nampak tak? Magnet bar tu utara. Lepas tu memang dia kekal lah utara. Magnet bar mana boleh ubah kutub dia. Bila nak masuk ke dalam gegelung, gegelung tu asalnya tak ada pun medan magnet dia. Tapi bila magnet bar ni masuk ke dalam gegelung, medan magnet bar ni, medan magnet ataupun dia punya flux magnet ni terus terganggu sebab gegelung tu dah potong medan magnet dia. Faham tak? Faham tak? Tak faham. Tak faham, cikgu lukis lah. Okay, macam ni. Kan magnet bar ni not. Okay, sekeliling dia ni ada medan magnet. Okay. So, bila ditolak masuk, coil ni, coil yang ada dekat gegelung X ni kan, coil ni, gegelung ni, dia akan memotong medan magnet yang ada pada magnet bar. Okey, dia akan memotong. Jadi barulah terhasilnya arus arwahan. Bila ada pemotongan medan magnet, akan terhasillah arus arwahan. So galvanometer ni pun akan terpesong. Cuma berdasarkan hukum Lenz, arah arus arwahan tu sentiasa menentang penghasilan medan magnet tadi tu kan. Betul tak? Dah. Dia punya definisi tu. Saya definisi dia ni. Tak, mana definisi tu tadi?
Ha, ni. Nampak tak? Mengalir, arus arohan tu mengalir pada, tengok yang hijau kan, arus arohan tu mengalir pada arah yang menentang perubahan flux. So nak menentang perubahan flux, maksudnya kutub dia kena sama, barulah boleh menentang. So sini kena north, barulah boleh menentang. Faham tak? Okay. Tu kalau nak masuk, sekarang dah masuk. Magnet bar sekarang berada dekat sini. Yang saya pada yang ni. Sekarang magnet bar dekat sini. Kat dalam ni. So sini north, sorry. Sini south, sini north. Kekal lah sebab takkanlah dia boleh berubah kan. So sekarang nak keluar. Bila nak keluar, okay, bila nak keluar, jadi kutub yang X ni akan jadi apa? Dia akan jadi south lah. Dia mesti sama dengan yang ujung ni ataupun sebab dia mesti menentang. So mesti sama dengan yang belakang ni. Ini akan tukar jadi south. Dia tak nak bagi balik. Dia mesti menentang. Tak nak bagi keluar. Boleh faham? Boleh faham tak? Ha. Okay. Boleh. Okay, nombor 37. Apakah yang dipancarkan oleh nukleus 234 thorium 90 apabila meleput menjadi nukleus yang lebih stabil 234 ini apa? Pa 91. Jawapannya okay, so perebutan nukleus. Jawapannya? C. Apa? Cacing, cacing. Gelombang elektromagnet. Gelombang yang dipancarkan gelombang elektromagnet. Salah? D, cikgu D. D. Elektron yang berhala laju tinggi. Kenapa? Sebab alfa. Sinar alfa sebenarnya. Sinar alfa ke sinar beta yang elektron berkelajuan tinggi kan? Okay. Sekarang kita tengok ya. Thorium 234. Okay. Thorium 234 90 mereput. So anak panah mereput menjadi nukleus yang lebih stabil iaitu PA 234 91. Okey. Nombor nukleus sama tak? Nombor nukleus sama tak? Sama. Sama. Nombor apa yang berbeza? Proton. Ha, so tambah elektron kosong negatif 1. So kita tengok. 90 sama dengan 91 tolak 1 sama tak dengan 90? Kiri dengan kanan dah seimbang dah sekarang. Seimbang tak? Seimbang. Ha, seimbang maksudnya dia membebaskan elektron. Elektron adalah beta partikel. Ha, sinar ataupun zarah beta. Okey, ini adalah zarah beta. Okey. Kalau awak dapati ada perubahan pada nombor nukleon sebanyak 4, inilah nukleus helium, sinar alfa, helium 42. Okay, helium 42 maksudnya sinar alfa, yang ni beta, elektron beta. Kalau gamma tak ada apa-apa lah, dia neutral je. Bila sebut alfa, helium 42. Kalau sebut beta, elektron, zero negative one. Boleh tak? Okay. Bila sebut alfa, helium 42. Sebut beta, elektron 0 negative point. Biasakan sebut macam ni. So boleh ingat lah. Okay. Boleh? So jawapan dia ni. Kalau dia ada kehilangan 4 nombor nukleon dan dua nombor proton, barulah alfa. Alfa dia, sinar alfa dia hasilkan. Kiri kanan kena seimbang eh. Macam cikgu buat tadi tu lah. Okay, nombor 38.
Apa? Saya. Tenaga sebanyak 2.5016 nak 10 pas. Negatif 11 joule. Hasilkan dari pembelahan nuklear uranium 235 untuk cacat jisim yang terlibat dalam proses pembelahan nuklear uranium UJA. Jawapan saya C. Okay, so kita tengok rumus yang berkaitan dengan cacat jisim ni. Okay, so kat sini ada tak? Yang mana satu? Tenaga nuklear yang melibatkan cacat jisim. Lepas tu dia ada bagi, dia ada bagi hal laju cahaya. Nombor berapa? 31 sampai 36. Nombor yang mana satu? 31, 32. Nombor 31, 32, 33. So, semua tu berkaitan lah. Okay? Untuk rumus E sama dengan MC square tu tenaga nuklear. So, sekarang ni dia nak M. So kira M, M C square. So dia nak M jadi E bahagi C square. C ada dah yang ni. Lepas tu dapatkan M. Dia dah bagi dah dia punya joule. So bila joule awak akan dapat M dalam unit kg eh. Bila awak dah dapat unit kg awak kena convert kepada unit UJA yang ni. So cepat kira. E dia 2.5. Buat sebab dia boleh jadi keluar dalam paper tu. So kena rajin, kena buat. Masukkan 3 darab 10 kuasa 8. Jangan lupa C square. So kena kuasa 2. Unit ni tak payah tulis lagi. Okay. So lepas tu awak kena buat apa? Dah dapat unit kg, nanti dapat unit kg, awak nak tukar kepada unit UJA bahagi ke darab. Ni unit kg, dapat berapa kg? Sekarang awak dapat berapa kg ni? Boleh tak sebut kan? Berapa kg awak dapat? Dua point tujuh sembilan lima darab dah 10 kuasa negatif 6. Negatif 6 kg. Okay. Lepas tu nak tukar kepada UJA, awak bahagi ke darab? Kalau 1 UJA sama dengan 1.66 darab 10 negatif 27 kg. Kalau 2.77 ni darab 10 kuasa negatif 6 kg, berapa UJA? X UJA. Jadi nak bahagi ke darab? 1 U sama dengan ni. Kita nak cari X sama dengan 2.7. Dia. Bahagi ke darab? Aku tak tahu bahagi ke darab je. Matematik je ni. Bahagi. Bahagi. Okey, bahagi dapat berapa? Ada tak jawapan A, B, C, D tu? Kalau awak bahagi. C. C, jawapan nombor 38. C, betul. So, bahagilah kan? Betul? Siapa tak dapat? Aduh, ya Allah. Dapat tak? So, bahagi. Tak dapat jawapan dia. Bahagi eh. Okay, nombor 39. Siapa? Nombor 39. Siapa belum tadi? Siapa tadi? Belum. Arik eh? Doktor. Arik lah. Arik saya, belum ke dah? Oh, Zaro dulu. Zaro 39 sekarang. Okay, baik. Saya tu.
Apa ni? Siapa? Harik. Okey, Harik. Satu mentol memancarkan cahaya dengan panjang gelombang 5 nm. Kuasa foton bagi cahaya yang dipancarkan itu ialah 5.5 watt. Hitung bilangan foton yang dibawaskan oleh mentol itu. Diberi bawah laju C sama dengan 3.0 Planck. H sama dengan 6.63 darab 10 kuasa negatif 3.4. Lepas tu, tahu tak jawapan macam mana nak kira ni? Saya cuba tadi, saya dapat A je bu. Oh, dapat A. Betul? 39A. Ah, okay, cuba terangkan formula yang awak guna, formula mana? Dia ada P sama dengan NHC bagi dengan lambda. Yes. Okay, so dia daripada nombor 34 ni, cuma awak kembangkan nombor 34 dengan V sama dengan F lambda tu. Mana V sama dengan F lambda? Formula V sama dengan F lambda ni, ha, nombor 20 ni. Tapi V kat situ gantikan dengan C. Ha, sebab V tu laju gelombang, C laju cahaya. Okay, sifat kedualan kan? Ha, gantikan dengan C. So ambil E sama dengan HF. E sama dengan HF. Lepas tu guna formula C sama dengan F lambda. Masukkan. Ha, cuma tambahkan N je. N. Eh, apa tadi ni? P kan? Power kan? P. P sama dengan E bahagi T. Tapi awak guna formula P sama dengan apa? NH C bagi lambda. Ah. Okay, oh, awak guna formula ni. Betul? Betul. Tapi tak ada yang ni. Tak ada, kena hafal sikit tu. So kita dia nak N. Dia nak N. Bilangan foton maksudnya dia nak N. Dia nak ini. Dia bagi power 5.5 watt. And lepas tu masukkan pemalar Planck. H, lepas tu masukkan nilai C. Terus guna kalkulator je. Lepas tu masukkan lambda. Cuma lambda ni, nano ni macam mana? Nano maksudnya 5 darab 10 kuasa negatif. Negatif berapa? 9. Nah, negatif 9. Okey, kira dapat tak? Masukkan nilai H yang ni. Masukkan nilai C yang ni. Okey, kira. Dapat tak N ni? Jadikan N sebagai subjek. Saya dapat A. Okay. So semua dapat ya. Okay, kita pergi nombor 40. Darjah 30 menunjukkan graf hubungan pengaktifan VA melawan F untuk menentukan pemalar Planck. Pernyataan manakah yang benar tentang nilai pemalar Planck? Yang ni saya tak pasti, tapi jawapan saya C. C. Kecerunan graf darab cas satu elektron bahagi hal laju cahaya. Ni kena tengok dalam buku teks formula dia tu. Ada tak? Formula dia tu. Ada formula dia. Jawapan dia B. Kecerunan graf darab satu charge elektron. Kecerunan graf. Tak ada dalam buku teks. Ada buku teks tak kat korang? Ada tak? Ada.
kita tak cuba ni lah. Ini soal lah kan? Ada tak? Ada tak? Ada. Ha, mungkin surat berapa boleh tak snap sikit hantar kat grup Telegram, kat grup. Cikgu nak tengok. Yang berkaitan dengan graf ni, buat tempat aktifan ni. Belum pun nak buat balik buku teks. Hantar, hantar sekarang snap. Dah ke? Okay. Tu nampak tak? Kecelunan. So dia dekat muka surat berapa ni? Muka buku teks muka surat 236. Cuba tengok. Lepas tu dia ada cakap. Pemalar, oleh itu nilai pemalar Planck boleh ditentukan sebagai ME bahagi C. ME bahagi C, di mana M itu adalah kecerunan graf. Okey, E adalah elektron, C adalah hal laju cahaya. Okey, ME bahagi C. Okay, ME bahagi C. Pemalar Planck ditentukan daripada formula ME bahagi C. M kecerunan. Okay. Darab cas satu elektron bahagi hal laju cahaya. So jawapan dia sepatutnya C lah kan? Betul, kan? Jawapan dia C kan? Tentang pemalar plan. Jawapan dia C lah sepatutnya. Jawapan cikgu ada ni B pula. Semua setuju jawapan dia C. Kan? E adalah satu elektron bahagi dengan speed of light. So jawapan dia C. So jawapan dia C eh. Okay. C. Okay. Okay. Habis tu kan nombor 40. Sebab VA bagi 1 bahagi lambda. 1 bahagi lambda. 1 bahagi lambda. Aira. Anak saya menyepahkan rumah. Baru saya kemas tadi. Saya untuk pengetahuan awak. Minggu lepas tu saya demam tu. Sebenarnya saya positif COVID-19. Khamis. Jumaat, Sabtu. 3 hari tu saya demam teruk, batuk teruk. Sekarang saya tempoh kuarantin. Dah 2 hari lah saya negatif. Alhamdulillah. Tapi masih batuk. Sikit-sikit. Jaga kesihatan awak tau. Sekarang varian macam-macam. Okay. Okay. Saya tahu kenapa jawapan dia B. Sorry. Saya tahu kenapa jawapan dia B. Sebab graf yang, cuba tengok balik. Paksi X dia tunjuk apa tadi? 1 per lambda. Yes, 1 per lambda. So, kalau F, kalau F kat sini, maksudnya dia, apa? Maksudnya kat sini, dia dah cancelkan C kat situ. Sebab, 1 per lambda adalah sama dengan C kan sama dengan F lambda. Okay. So jadikan 1 per lambda sebagai subjek. Okay. So dapat F bahagi C. F bahagi C kan betul tak? 1 per lambda bawah. Betul tak? 1 per lambda sama dengan F bahagi C betul tak? Daripada rumus ni.
Betul kan? C ke bawah. F bahagi C. So, satu pelambang. Betul tak? Tak saya buat math ni. Betul. Betul kan? F. So, F sama dengan C per lambda lah. Di sini sepatutnya C per lambda. F ni sama dengan C per lambda. So, dia dah C per lambda kat sini. F, jadikan F sebagai subjek. So, C per lambda. C per lambda. Lebih kira. C bahagi lambda. F tu sama dengan C bahagi lambda. So dia dah cancelkan C kat situ. Kita dapat, sebab tu dapat ME je. Jawapan dia B. Okay. H. C. F tu sama C per lambda ni. Eh, cikgu tak boleh fikir lah. Cikgu tak boleh fikir. Awak boleh fikirkan tak?